Idealist saya tu dah Aidin kau berapa mah Aidin kau sekarang ni? Yang kau itu? 149 eh? 80 eh? Satu? 14480 1480 ya, tak. Yang kau pakai sekarang ni? Ha? Yang kau pakai sekarang ni? 1480 Ini dua bel juga eh, 1458 Batro banyak? Dah 15 Oh, bodoh, tak boleh top up. In. Pusing, pusing, pusing kepala abang. Terbus lagi. Terbus lagi. Aku punya sorang sok ni. Tak lah pun kalah. Teronok kan lah. Wah. Lepas tu cuma pinoy ni. Kata kita semua ping satu babi. Satu digit. Dua hole. Dua long. Tiga long. Pusing kepala abang. Dia punya bunyi last minute dah. Sebelah cashier juga ke? Mat mari ni pada weapon. Spam sel nasi ni aku rasa 94 okay. Okay.
pusing kepala abang. Dok. Dia pergi kodok ke? Eh? Langsi oh. Dia... Dok langsi oh. Team victorious. Oh, dok oh. Eh.